Light up ang pala. Hindi, ito wala lang ako. Kahit di malay ito, kahit di malay. Ako may pre. Diyan ka may pre. Rami, doon yung wala Baru kau kamu kata lu lebar raruma. Apa kau kalau baru vum? Kau kamu kata lu lebar raruma. Siapa sih rumah? Bukan ni. Barakisah. Kaya, ya, ya. Iko kau belum sih. Iko kau. Kau kau. Kicuai. Kalau kau faham fiat ni. Kicuai. Hah? Kau faham ni. Hebat. I get you. That's it.